Okay, hai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Alhamdulillah kita kembali siaran malam ni untuk mengikuti segmen kita Market Research. Okay, so Market Research untuk malam ini kita akan cuba untuk bedah salah satu research yang dikeluarkan ialah dari MIDF Research. Okay, MIDF adalah salah satu asset management company juga di Malaysia. Dan dia juga banyak mengeluarkan research. Okay, so dia banyak keluarkan research paper, um, mostly on stocks, okay, on economy dan juga untuk sektor capital market. So itu antara sumber yang kita boleh dapat ialah melalui MIDF. Okay, so untuk malam ni insyaAllah kita akan cuba bedah apa yang dikeluarkan untuk hari ini. Okay, so this is today punya research, Thursday 21st January 2021 berkenaan dengan banking sector. Dan kalau sempat nanti kita akan mungkin review sikit, okay, ada sebuah research yang dikeluarkan oleh RHB, okay, berkenaan beberapa syarikat, okay. So kalau sempat kita akan go through juga di akhir nanti, okay, sebab kita bedah research ni. Kita buat research kat atas research orang. Dan sebelum kita mula, please klik share, button share untuk lebih ramai kawan-kawan kita mungkin yang tak sedar kita dah mula ni, agar dia dapat join sekali. Okay, so please klik button share, okay, sebelum kita bermula. Alright, let's go. So, mari kita baca apa yang dia ada tulis dalam report ni. Pertama tentang banking. Okay, so no cut. Okay, kita tahu semalam Bank Negara telah mengumumkan bahawa OPR maintain pada paras 1.75%. So tiada perubahan yang terbaru dari segi OPR. Okay, so antara highlight key investment highlight yang dimention dalam ni ialah no rate cut. Okay, for now SBNM probably adopting wait and see approach given the announcement of PERMAI initiative. Okay, so menurut research ni probably BNM sedang dalam fasa wait and see lah, okay, apa yang akan berlaku selepas pengumuman PERMAI announcement PERMAI punya inisiatif yang diumumkan oleh PM tempoh hari. Okay, expect begin net interest margin compression. Okay, interest margin, okay, mungkin akan smoothly akan meningkat lah. Okay, kemudian nombor 3, loan growth expect to accelerate this year. MIDF menjangkakan okay, akan berlakunya peningkatan dari segi pinjaman, okay, pada tahun ini. Nanti kita akan lihat beberapa data beberapa tahun sebelum ini on the growth tentang pada growth loan growth ni. Okay, so further uptick in a gross impaired loan ratio, asset quality and short-term stress. Kemudian we maintain our positive stance. The banking sector will be a beneficiary of the economic recovery in calendar year 21. Okay, so this is the summary lah ataupun dia punya highlight tentang apa yang MIDF ingin mengatakan. Okay, so dia masih remain positif dalam banking sector atas sebab economic recovery, okay, yang which is also will benefited banking sector lah yang kita nampak tadi tentang loan growth dijangkakan meningkat. Okay, kemudian dengan PERMAI punya inisiatif, okay, yang diumumkan, kemudian atas beberapa faktor yang lain. Okay, so dekat sini within our expectation, okay, so MIDF telah menjangkakan OPR maintain pada paras 1.75%. Kemudian in the monetary policy statement, BNM reiterated that the economy will continue to be stimulated by the 125 basis point cuts of the OPR earlier. For now, our economists believe
team believe that there is no further need to cut the OPR as the current level of monetary policy is deemed to be accommodative, supporting the economy to recover. Okay, so that's why dia dalam research dia mengatakan sebelum ini OPR should be maintained atas sebab the current condition ni sudah cukup untuk membantu the recovery mode bagi negara kita. So that's why dia mengatakan the last cut tu sudah mencukupi. That's why dia menyangkakan dia punya OPR should be maintained. Okay. Kemudian kalau kita lihat di sini potential short term stress, but this time is different. In a summary, okay, so pada MCO yang kali ni 2.0 ni dia taklah seteruk MCO yang 1.0 hari tu. Okay, given that waktu MCO 1.0 semua business tak boleh operate, okay, kecuali yang betul-betul very essential lah, tapi most businesses tak boleh run. But current MCO 2.0 lebih banyak business yang dibenarkan untuk beroperasi. Okay, cuma ada beberapa saja sektor yang masih tak dibenarkan untuk beroperasi. So that's why this time dia taklah seteruk yang berlaku back in March 2020, yang betul-betul macam the economy macam stop waktu tu. Okay, so tak berlakunya duit, tak boleh nak move, business tak ada transaction berlaku sebab tu kita tengok 1.0 hari tu memang actually efek dia sangat-sangat besar bukan kepada bisnes tapi kepada individu juga. Okay, sebab orang bekerja diberhentikan, ada yang potongan gaji, ada yang cuti tanpa gaji semua itu yang berlaku waktu last year. Okay. Kemudian kita teruskan. Okay, BNM expect economy to pick up from second quarter 2021. Okay, on the domestic economy, BNM expect for the economy to pick up from second quarter 21 onwards when the current restriction from the impose of MCO 2.0 will be eased. In other words, the recent tightening of restriction is a temporary challenge to the economy, particularly in the early part of 2021. Okay, so research ni dikeluarkan pagi tadi, tapi mungkin kerja dia semalam lah. Cumanya hari ini dia announce okay, akan adanya extension MCO 2.0. Okay, so most states dilanjutkan tempoh MCO sehingga 4 Februari so kita pun sebenarnya dah boleh jangka kan lah. Okay, so it's not going to be 2 weeks lah. Semua orang dah jangka hari tu kan. Okay, so 2 weeks tu hanyalah sebagai permulaan. Okay, possible a wait and see approach. Okay, jadi dah mention BNM masih tunggu. Okay, mungkin juga kita akan tunggu ataupun kita nilai effect daripada MCO 2.0 ni. Okay, sebab kita baru seminggu lebih, so the real chain effect tu kita tak nampak lagi. So maybe after 2 weeks atau 1 month benda ni dah berlaku dan nampak kesan dia, and maybe okay, so BNM boleh intervene dan take the necessary steps lah. Antara ni revising demi OPR ataupun moratorium, okay, mewajibkan ataupun memberikan moratorium sebagainya. That is approach wait and see lah. Kita nak tengok seteruk mana demi severity of this MCO 2.0 ni kepada businesses dan juga kepada the whole economy itself. So itu yang dipanggil sebagai wait and see approach. Okay, but currently okay, as of yesterday, so BNM tengok the recovery mode tu dah dah cukup untuk menampung ataupun melanjutkan lagi untuk meningkatkan ekonomi kita. Okay, so dia punya growth tu okay dengan current rate. Okay, kemudian this is dia punya data untuk banking system total loans and loan growth. Okay, di figure number 1 ni kalau kita nampak figure 1 banking system total loans and dia punya loan growth. Ni campur lah loan, saya panggil loan kalau orang Islamic Finance nanti marah kenapa panggil loans dia kena panggil financing. Okay, so these terms kita merujuk kepada pinjaman lah. Okay, dan juga campuran untuk financing.
Okay, so this chart, this table that shows from January, data pada Januari 2019 sehinggalah November 2020. Okay, so dia belum ada data Disember dan juga Januari. Of course lah, Januari belum habis lagi. So data yang dia gunakan adalah sehingga November 2020. Okay, because data ni dia lambat sikit sebab benda tu senario incident kena berlaku and then baru dia ada data. So that's why ada pergerakan yang dalam ekonomi ni ada yang leading, ada yang lagging. Sama juga macam stock dia ada leaders, dia ada movers laggers dia, okey. Dalam ekonomi juga dia ada data tu, ada yang concurrent incident, ada yang leading, ada yang lagging, okey. So data yang ni lagging lah sebab sampai November 2020 sahaja. So kalau kita lihat kat sini total loans ni dalam bilion banyak ni dan bilion lebih, kalau macam ni lebih kurang 1 trilion lah, 1.7 trilion. So Januari kalau kita lihat 2019 1.7 trilion pinjaman yang dikeluarkan. Kemudian kita tengok dia menurun sikit and then dia menaik, kemudian sentiasa meningkat sehingga even waktu Januari 2020 masih dalam keadaan meningkat, dan continue sampai November 2020. Okey. So berlakunya peningkatan daripada Januari 2019 sehinggalah November 2020 all the way sentiasa meningkat. Adalah penurunan sedikit tetapi untuk beberapa bulan dan the rest is still growth. Kita nampak katanya growth year on year. Okay, sentiasa dalam keadaan positif. Cuma banyak dengan sikit je lah. Okay, ada 7.5, 7, 4.5, ada 3.8. Okay, I think the lowest is 3.8. Okay, so it's right 3.7 yang paling lowest. For the rest, dan yang terakhir pada bulan November 3.8%. Okay, meaning that dalam keadaan ekonomi macam ni pun dia punya growth, dia punya loan masih ramai lagi yang buat pinjaman. Okay, surprisingly dalam ni data ni menunjukkan sedemikian lah. Okay, so tengok growth year on selected loan purpose. Okay, so dia pecahkan tujuan pinjaman tu antaranya adalah untuk membeli passenger kemudian untuk membeli property, residential property, untuk personal use, ni mungkin personal loan lah. Dan juga untuk working capital ni untuk untuk businesses, untuk perniagaan, yang menggunakan loans. So dari segi purchasing of passenger car, kita lihat growth year on year. Before this negatif je daripada Januari 2019 sehinggalah Jun 2020 dalam keadaan negatif. Dia growth dia bukan dari segi yang kita lihat ni, kita compare daripada growth, mana dia punya peningkatan tu. Dia dalam keadaan negatif, tetapi starting from July 2020, this was during after the MCO 1.0, berlakunya positive growth dan sentiasa meningkat sehinggalah November 2020. From July 20, August, September, October, November 20, 2020 dia sentiasa meningkat. So ramai orang membeli kereta ni. So ini data yang kita dapat. So how kita nak use this data untuk kita buat analisis dalam kita memilih syarikat-syarikat yang berpotensi di Bursa Malaysia. Itu yang kita nak sebenarnya. Bukan kita nak nak tengok orang pinjam duit berapa, tapi kita nak tengok apa yang kita boleh buat dengan data ni. So that's how we dig in. Ada people punya research, kita buat research dan kita tengok, so ramai orang beli kereta sekarang ni, because of tax incentive, mungkin ada rebates, dan juga mungkin interest ataupun profit rate is at a lower percentage. That encourage people untuk spend. Tapi surprisingly dalam keadaan macam ni pun masih meningkat. Ada orang beli kereta. Despite kita dengar people mungkin sebahagian yang mengalami
pengurangan income, diberhentikan kerja dan sebagainya. But in other pictures, we are seeing a growth in purchase of passengers car. Okay, dalam 1, 2, 3, 4, 5 bulan. Okay, so 5 bulan daripada Julai 2020 sehinggalah November 2020. Okay. Okay, so kita masih live ya. Alhamdulillah, tak terputus. Aku cakap seorang-seorang je. Okay. And then kita lihat pada purchasing of residential property. Okay, so purchasing of residential property um, untuk April, okay, kita nampak start declining April 2020, okay, daripada 7.1 dia menurun kepada 6.9, okay, Mei 2020 6.6, Jun 6.9%, but Julai sama macam kereta tadi dia start meningkat kembali, okay, dia start meningkat from Julai 2020, Ogos 2020, September 2020, Oktober dia start menurun dan November juga start menurun. Okay, so people still buying property. Okay, this is for maybe yang kereta tadi of course kepada salesman kereta lah. Okay, boleh take note on this. Property ni kepada rent lah yang membuat property, jual, menguruskan, membantu orang membeli dan menjual property. Masih banyak lagi orang guna loan ni. Macam tak ada apa-apa. Kita lihat data sebelum ni waktu 2019 pun lebih kurang, mungkin paling tinggi 8.2 tapi the rest around 7%. Kemudian 2020 awal tahun 7% juga, okay, cuma 6.9 tu persen waktu MCO lah, MCO 1.0, okay, pada April, Mei dan Jun. So waktu tu of course lah orang nak keluar pun tak boleh, nak apa, pejabat tanah nak tukar nama pun tutup, apa semua memang ambil masa lah proses tu. Okay, and then kemudian kita lihat apakah kegunaan personal untuk personal use, pinjaman untuk personal use. Yang ini saja yang kita nampak berlakunya penurunan daripada 2019 tu. Personal loan ni tak tahu lah kenapa ramai sangat waktu ni. Jun 19, Februari 2019, March 2019, dia punya spike tu 37%. 37, 36, 35% ambil personal use untuk personal loan pada first quarter 2019. Okay, but after that is around 3%, 2%, ada yang 4%, normal lah. Dan kalau kita lihat di sini pada tahun 2020, awal tahunnya 3%, okay, kemudian hingga April 3.8, Mei 4%, Jun 3%, and then they start climbing up on July onwards. Okay, so July 5.2, Ogos 6.1, September 6.9, Oktober 6.9 dan November 6.4. Okay, so ada peningkatan lah kalau compare dengan 2019, starting second quarter. Tapi first quarter tu tak tahulah dia punya hiccup punya tinggi, dia punya spike tu punya tinggi dan berlaku penurunan dan sekarang meningkat lah untuk personal use. Dan untuk working capital, dia tak berlaku signifikan sangat, okay. Malahan starting from Julai 2020 sehinggalah November 2020 is declining, okay, berlakunya penurunan untuk businesses lah, okay, ni especially untuk businesses, mungkin tak ramai yang membuat pinjaman. Okay, jelas Alright, okay, thank you kepada yang share. Okay, so please share this video, okay, tu pengeras dia untuk ilmu ni. So siapa yang share tu saya doakan dapat keberkatan lah. Okay, so siapa yang tak share tu, okay, okay, just apa ni lah, kita sama-sama untuk apa ni, melabur untuk akhirat lah kita share ilmu dengan orang-orang dapat manfaat. Is also pahala kita kan untuk bertulisan insyaAllah. Okay, so kita sambung sikit lagi. Untuk loan, okay, apply and loan approval. So kita tengok rate of approval loans tu. Okay, approval rate dia daripada Januari 2019 adalah sebanyak 43%. Okay,
sekitar 40 lagi, 40%, 50% pada Jun 2019, normal lah mungkin ni nak closing apa bank nak buat closing kena nampak cantik lah. Okay, 50% Disember pun tak apalah, mungkin closing punya month lah ni dapat spike 50%. But the rest around 40%, okay, dan starting daripada April, okay, 2020 kita nampak declining kepada 30%, sekitar 37%, starting from April 2020, kemudian menurun, Jun naik, Julai menurun kembali, dan stagnan sekitar 43, 42 sehingga ke 46%. Okay, so still dia punya approving standard macam sebelum ni lah. Okay, around 40%. Okay, so loan orang apply ramai. Okay, yang apply ni sampai apa ni, 72 bilion, 80 bilion, but almost more than half lah yang di reject, okay, oleh bank. Okay, so tapi dari segi data dia normal, 40% apply tapi belum tentu lulus lah. Itu je. Okay, so untuk bank kalau apply lah, dapat tak dapat nombor dua. Kemudian kita tengok kat sini banking system total deposit and deposit growth. Okay, so dia banyak orang simpan duit. Kita tengok ni, banyak orang simpan duit dalam bank ni. So banyak cash ni Kalau kita tengok kat sini total debit, total deposit dalam bilion ni. Januari sekitar 1.9. This one is trillion lah, 1.9 trillion. Februari pun 1.9 lebih, okay. Sehingga Mei 2020, okay, so Mei 2020 is 1.99 trillion, okay, and for the first time the break kat sini, okay, berlaku breakout deposit, orang deposit duit banyak ni dalam bank ni. So, June 2020 is 2 trillion, okay, and then July, August, September, October, November keep on meningkat. Kecuali ada penurunan sini sikit Oktober, kemudian dia menurun kembali pada November 2020. But okay, kalau kita tengok dia masih pada paras 2 trilion maknanya dia orang deposit cash letak dekat bank ni, deposit ni 2 trilion. Okay, so stagnant money dalam bank tu. Bank tu tak boleh buat apa dengan duit tu. Okay, so it's 2 trillion sayang So if you have a capital yang besar, after reduce you punya emergency fund or whatsoever punya commitment, if you have access money tu, janganlah simpan semua kat bank tu. Okay, invest ke, kita sama-sama gerakkan balik ekonomi. Okay, salah satu cara kita mungkin buat bisnes. Okay, boleh buat bisnes, boleh melabur dalam syarikat orang, okay, ataupun nak senang melabur dalam syarikat di bursa, so dia listed, senang nak beli, senang nak jual, ataupun kita boleh set up our own company ke, okay, run company, as long as kita nak duit to flow in the system supaya the economy recovery tu lebih cepat. Okay, so kalau kita simpan dekat sini semua stagnan duit 2 trilion sayang 2 trilion ni stagnan dalam tu saja. Okay, tapi boleh simpan, tapi bukanlah semua kita punya cash tu kita letak. After emergency fund kita ada 3 bulan, 6 bulan ke, okay, kalau business mungkin setahun dengan emergency fund dah ada, and the rest tu start lah buat portfolio invest. Mungkin dekat ada dekat property ke, dekat unit trust ke, okay, kat saham ke, ataupun kat gold ke, okay, dan sebagainya. So sayang ada 2 trilion dalam sistem tapi stagnan dalam bank. Okay. Dan ni tak ada apa. Kita sambung lagi kalau ada apa-apa yang menarik di sini. Okay, ni nampak macam menarik. Peer comparison table. Okay. Sorry. Peer comparison table ni dia tunjuk beberapa bank lah, okay, yang ada, dia tunjukkan apa dia punya dia punya fundamentals lah. Okay, ada kat sini Maybank, Public Bank, CIMB, RHB, Hong Leong, M-Bank, Affinbank, Alliance dan BIMB. Okay, tapi yang satu je yang syariah kat sini ialah BIMB. Okay, so yang satu saja yang ada iaitu BIMB.
Dan juga dia punya apa ni research dia apa semua dia tunjuk kat sini lah on details. Okay, so ada yang natural, ada yang buy, ada yang neutral. Okay, so this is not a buy call. Okay, so ni bukan nasihat pelaburan. Disclaimer, ni just research. Okay, so sebarang keputusan pelaburan adalah atas risiko masing-masing. Bukan buy call. Okay, ini bukan nasihat pelaburan. Okay, so I think that's it untuk bahagian banking sector ni. Sekarang dah pukul berapa? 8.27 dah. Kalau ada apa-apa soalan, saya boleh ambil satu dua soalan. Sementara kita tunggu untuk habis sesi ni. Okay, kalau tak ada, just extra sikit saya punya stay until the end. This is the research yang dikeluarkan oleh RHB. Okay, so ada exist REITs. This is syariah compliance. Semalam kita bedah sedikit tentang REITs. Okay, tentang keep REITs, tapi keep tu dia tak syariah lah. Okay, this one is syariah. Exist. Okay, REITs. Dia punya healthy occupancy and revision is RHB menunjukkan apa ni, kajian dia menunjukkan buy. Okay, ini kajian dia lah, bukan buy call. Just dia punya research and dia punya outcome dia lah macam ni. Dan tapi ni bukan untuk tujuan pembelian dan juga penjualan. Okay, just a research untuk information purpose dan juga pembelajaran kita. Okay, so dia punya ni berapa dia punya target price dia, berapa dia punya upside dia, okay, berapa yield dia. Okay, dia ada mention kat sini. REITs exist REITs. Dia ada beberapa lah syarikat REITs yang syariah status, yang mendapat syariah status di bursa, antaranya Exist, Sunway, Alakar, KLCCP, and apa lagi ada few others. Okay, so yang the main biasanya yang ni lah. Okay, but yang cheap ataupun yang price dia still okay is macam ni lah. Exist still okay lah, RM2 lebih. Dia tak adalah RM8, RM10 price. Okay, kemudian boleh baca lah. Okay, dekat research ni dia mention kenapa dia mengatakan sedemikian, dia financial dia apa dia mention, valuation, kemudian dia punya result quarterly. Okay, dia tunjuk lah kat sini, and dia tunjuk juga chart dia. Okay, ada punya previous recommendation pun ada kat sini, tunjuk dah kat mana ni, natural, okay, sell kat mana, trading buy, take profit, okay, return dan sebagainya. So itu untuk exist REITs. Okay, kemudian kalau kita satu lagi, ni extra lagi. Okay, super bonus untuk siapa yang bersama nanti di end malam ni. Also research yang dikeluarkan oleh RHB tentang DHM consolidation. Okay, consolidation DHM. Macam fasal pula consolidate. Turbo charge dia in the making. Oh, itu dia punya tema dia. Turbo charge dia in the making. Ini dia punya target price dia. Okay, dia mention sama ni bukan buy call. Ini bukan buy call. Ni just dia punya research untuk tujuan informasi sahaja. Information purpose only, bukan buy call, bukan nasihat pembelian maupun penjualan. Okay, so upside dia dengan berapa persen dia tunjuk kat sini. Dia mention dia punya catalyst dia. Okay, kemudian apa lagi yang tengah berlaku. Dia ada Batu Kawan Land Acquisition. Company ada beli Batu Kawan punya tanah. MOU with MASS Precision. Kemudian dekat sini forecast and valuation dia, okay, untuk 21 dan juga 22. Okay, dia dah forecast dah untuk tahun
dan juga 22. Dari segi tengok turnover, oh wow, banyak agak Kalau tengok di sini Disember 2018 265. Okey, ni dalam juta lah 265 juta. Disember 2007 ni yang real dah berlaku. Disember 20 forecasted 251 sedikit penurunan, tapi 21 dia punya forecast is 335 million. Okey, 100 juta punya peningkatan, almost 100 million. 2022 almost lebih kurang 800 juta. 80 juta punya peningkatan. Okey. Just a forecast itu hanya untuk forecast. So details tadi anda kena buat sendiri. Okey, tu tengok fundamentals dia, tengok technical. Okey, kalau sesuai baru masuk. Okey. Apa lagi dia mention kat sini? Key drivers dia, new project wins, larger order, Malaysia weakening against the US dollar. Okay, so di export, maka dia boleh dapat banyak profit dia lebih tinggi lah. Okay, so dengan ringgit weakening tapi US dollar maintain, so dia punya profit lebih tinggi sebab dia export. Okay, apa lagi dia mention sini? Historically apa yang dia mention recommendation chart dia bila dia keluarkan, okay, apa yang berlaku dekat chart dia, movement dia. Alright, ada tak ada tunjuk peer competitor dia? Tak ada, so just mention itulah. Okay, so that is the bonus untuk siapa yang stay until the end. Okay, so please click share button, itu pengeras dia untuk ilmu ni. Okay, ada dua tadi, Axis Rates dan juga JHM. Please do your own analysis and trade at your own risk. Sehingga kita berjumpa lagi insyaAllah. Tengoklah sekarang ada question. Okay, no question, good. Maknanya faham semua. Kita jumpa lagi insyaAllah esok hari di waktu dan masa yang sama. Assalamualaikum.